for example lah, just for example lah, 150 megawatt. And then so if P2 is equal to, why not we just put 250 megawatt. Okay, 250 megawatt. Oh, yeah, 250 megawatt. And then P3, if I put that one is equal to 350 megawatt, for example. And then 350 plus 250 plus 150, how much? 600, 750. So P4 is equal to, alamak, how much? P4 is equal to, balance is 250. Why not we put how much? For 100, I put then 400, I put 400. Wait. Tiga, 7, 8,5. So 100. Okay. Right. Okay, P1 100, P2 200, P3 300, P4 400. So the P1 plus P2 plus P3 plus P4 is equal to 1,000 megawatt at the steady state, which is at the frequency 50 hertz or 1 per unit. Right. So now for case 1, if our load demand increase 50 megawatt, for example, okay, PD increase 50 megawatt, for example. So from the concept in automatic generation control, study the frequency. Once the power demand increase, frequency will be drop. So means that if the so here, so this the red dot here represent your PD increase. Is it right? Is it right? Betul tak? PD increase, maksud dia frekuensi akan drop, betul? Betul, sir. Betul tak? Betul atau tak? Betul tak? Betul. Betul kan? So sekarang ni, daripada steady state power frequency curve ni sebenarnya, you boleh nampak bahawa kita panggil sebagai nilai baru untuk P1, betul tak? Okey, yang ni P1 new betul? Betul tak? This one is P1 new.
Betul terbentak. Yang ni you dapat, yang ni untuk P2 new. Nampak tak? Allah Allah. Nampak saya, nampak. Kan? And then yang ni you akan dapat P3. P3 new. And then another one you akan dapat P4. P4 new. Betul tak? Maksudnya sekarang macam mana? Maksudnya sekarang ni, daripada steady state power frequency curve yang kita ada sekarang ni, daripada steady state punya straight line ni, so once bila PD increase, bila power demand increase, secara automatik you punya power generation P1, P2, P3, P4 dia akan increase kan, betul tak? Maksudkan betul. So in this one you akan dapat P1 new. Second you akan dapat P2 new. You akan dapat P3 new dan juga akan dapat P4 new. So total up new punya PD is equal to 1050 megawatt. So additional 50 megawatt ni, additional 50 megawatt actually they comes from maybe P1 increase let's say 10 megawatt for example. And then P2 increase 10 megawatt for example. P3 add additional 10 megawatt. Maybe P4 add additional 20 megawatt. Right. So this is how we study and how we analyze the performance of power generation unit through the steady state power frequency curve when the load demand whether increase or decrease kat sini. So if I add another one of let's say this one, I put another color lah. This one. So the new straight line here is your when the PD increase, and when the PD decrease. Is it right? When your PD decrease means, so and then I format this one become this one. So your and then P1 and then this is your P2 here and then this is your P3 here. One lah. And then this is your P4. Right. So sekarang ni daripada sini kita akan nampak lah, that mean daripada 100 megawatt at the steady state, bila you punya power demand decrease, so frequency will be increase. Maksud dia sekarang ni, just example, okay, just example. You punya frequency kat sini dia akan increase kan. Daripada 1 per unit, mungkin 0.0, let's say lah 0.05 per unit katakan. Betul. And then kat sini kita akan nampak frekuensi akan drop. Betul. Dia mungkin 0.995 katakan. Okey. Faham tak?
Yang ni tak perlu tengok lah kat sini. Okay? Sir, kalau PU increase dia turun sir? PU, PD. Kalau PD increase dia turun? PD increase, ni PD ni. Kalau PD increase, frekuensi akan drop, betul? Sorry. Bila power demand decrease, bila power demand decrease, frekuensi akan increase. Ni salah ni. Balik. Silap. Alright. Lebih kurang macam ni lah contoh saya bagi kat sini. Katakan PD increase 50 watt, PD increase maksudnya frekuensi drop kan? Nampak tak? Betul sir. Maksudnya bila PD increase, kita boleh nampak daripada power generation yang asal ni, daripada P1, P2, P3 ni, daripada green color, dia akan move to the red color. Nampak? Yang dot-dot ni. Kan? Yang ni kat sini. Faham sir. Nampak. That mean yang ni tak. Saya buat example je ni sebenarnya ni kat sini. So better the through calculation delta omega SS ni sebenarnya baru kita boleh dapat dia punya frequency deviation. Betul tak? Delta omega SS yang ni Allah Akbar. Delta omega SS untuk apa? Frequency deviation kan? Betul tak? Ya, tadi tak tadi. Delta omega SS. Ya ke sir? Ya kot. Ya kot. Frequency deviation kan? Yang ni. Frequency deviation. So sekarang ni our minus delta PL ni. Apa itu delta PL? Delta PL. Perubahan load, betul? Perubahan load demand. Perubahan load demand maksud dia boleh jadi positif. Dia boleh jadi positif ataupun jadi negatif kan? Betul sir. Betul? Kamu tak study langsung rasa-rasa ni. Delta ni, delta PD ni, delta PL lah sebenarnya. Ni delta PL ni. Delta PD lah. Sama ada positif ataupun negatif. Kalau increase, maksud dia positif. Kalau decrease, dia akan jadi negatif. Nilai dia. So katakan, contoh. Okay, contoh, for example, kalau PDO ni adalah load demand lah yang asal 1000 megawatt. Katakan dia increase sebanyak 50 megawatt, maksud dia you akan dapat plus 50 megawatt lah. Betul tak? Data 50 megawatt kat sini. You akan dapat ini. Katakan PD decrease 100 megawatt, maksud sekarang ni nilai kamu ni dia akan dapat apa? Minus 100. Yang ni you akan dapat positif 50. Macam mana you dapat positif 50 minus 100? So tengok keadaan sama ada dia increase ataupun decrease lah. Okay? So bila you masuk formula kat dalam ni, contoh you ambil yang ni, contoh delta PD ni positif 50, you masuk dalam formula delta omega SS kat sini, you akan dapat negatif, betul?
Bila you dapat negatif, bila you simplify, you akan dapat minus. You akan dapat minus. Bila you minus, untuk dapatkan standard frequency deviation, you 50 minus dengan ni, you akan dapat 49 point something. That's why you akan dapat yang bawah ni. Bila PD increase, you akan dapat you punya frequency is equal to 0.995 for example. So untuk case 2, in case PD decrease 100 megawatt, so you just substitute minus 100 in this formula, delta omega SS, you will get the positive value. So 50 plus positive value, you will get the positive value lah. Due to the P load demand decrease, so your frequency will be increased. So that's why you can dapat 1.025 in per unit for example. So you can dapat yang ni dan juga yang ni. Ni contoh ya, saya letak ni nilai sebagai contoh je tau. Tapi by calculation you akan dapat nilai yang betul lah kat sini. Bergantung pada apa? You punya R1, R2, R3 dan juga R4. So if we consider D, you kena masuk lah. Okay, kena masukkan nilai D ni. Kalau D is equal to 0, so you kena faham lah D ni apa. Kan? Okay, ada soalan yang ni? Faham tak? Hello? Hello? Faham. Ada faham? Ada tanya apa-apa tak ni? Maksud saya, daripada steady state power frequency curve ni, apakah information yang kita boleh dapat sebenarnya? Kita boleh dapat the increment of power generation for each unit, betul? The power whether increase or decrease power generation for each unit. So depend on your punya number of your unit lah. Maybe you ada 2, maybe you ada 3, maybe you ada 4. Contoh dia sekarang ni kat sini. So daripada sini kita boleh tahu kita punya steady state punya power generation untuk setiap unit, betul? Steady state punya power generation kita boleh tahu, and then kita boleh tahu sejauh mana kita punya power generation ni dia boleh increase ataupun decrease bergantung kepada kita punya power demand, dan juga kita boleh dapatkan perubahan frekuensi apabila berlakunya perubahan di load demand kita. Betul tak? Betul. Sudah ni. Hello. Tak jawab. Betul. Betul. Tanya lah sikit. Tanya tak mau. Aduh, ni. Faham betul ini ya? Kalau buat example dulu okey ke? Dia example. Tapi konsep dia kat sini yang kita faham. Maksud dia konsep yang betul yang you faham adalah apa? Macam mana perubahan load demand and then dia punya reflect dia terhadap frekuensi satu, betul? Yang kedua kepada power generation untuk setiap unit, betul? Betul tak? Ya, dua benda tu je sebenarnya. Jadi macam mana you nak calculate yang ni, macam saya cakap tadi lah. Kalau ni kotak merah ni. Kita tengok kotak merah. Ni, kotak merah ni. Jadi kita faham lah. Yang ni kalau kotak kuning ni, apa info dia sebenarnya? Yang ni. Red box dengan yellow box kat sini. Power demand decrease. So
automatic you akan nampak frequency will be increased. Betul. Kat situ. Kat sini sama juga lah. Kat sini. Faham sir? Faham tak? Agak-agak Faham, saya faham. faham lah. Dia bergantung kepada keadaan lah. Bergantung kepada keadaan sebenarnya. Saya harap you faham yang ni sebenarnya ni. Maksud dia sekarang ni daripada steady state power frequency curve yang kita ada ni, banyak info yang kita boleh dapat. Yang penting info apa yang kita boleh dapat dalam ni sebenarnya. Yang tu yang kena kita, yang you all perlu take note sebenarnya. Kat situ. Katakan diberi frekuensi pada keadaan load demand decrease katakan. Boleh tak kita measure value-value yang lain? For example, contoh dia katakan. Boleh kan? Yang tu maksud dia. Demi info yang ni, melalui benda ni pun kita kena faham. Yang tu yang saya nak sebenarnya. Okay. Clear? Clear tak? Yes, sir. Yes. Clear? Okay, clear, alhamdulillah. So I will move to the next example, which one? Yang ni, stop sharing first, and then I will present another example here. Sorry. Tab here. Example chapter yang ni. Okay. Can you see this one? Chapter 2 Automatic Generation Control, June 2019. Nampak sir? Nampak? Nampak? Single consists of. Nampak? Nampak sir, nampak. Nampak Okay. sir. Okay. Ni contoh yang lain. Kalau you baca yang ni, dia kata apa sebenarnya? Okay. Dia kata, so now you have a single area. Okay, single area je. Consists of 4 generating units. You ada single area, you ada 4 generating unit with the following parameters as shown in table Q1C. So the generators, they mean unit 1, unit 2, unit 3 and unit 4 in parallel and sharing a load demand. PD is 800 megawatt at 50 Hz system frequency. So mean at steady state, this is one at the steady state lah. At the steady state, frequency 50 Hz and then your PD is 800 megawatt, right? So now given the parameters for each generating unit, output power in megawatt, output power in megawatt 250, 200, 150, 200, and then one given the MVA rating 400, 300, 350, 200, and then the speed regulation for each generating unit, unit 1, unit 2, unit 3, and unit 4. So now, if we assume that there is no frequency dependent load, so now D is equal to 0. So if you refer back to the steady state frequency deviation, how to calculate the frequency deviation, delta omega SS is equal to minus delta delta PL divided by D plus in bracket 1 over R1 new R1 plus R1 blah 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 anti R1 anti Rn, right? Okay, so calculate the steady state frequency deviation, new system frequency, and the new power generation on each unit when the load is increased by 80 megawatt.
So analyze the relationship of load demand and frequency of the system. And then given the MVA base is 500 megawatt. So this is the parameter of the generators. So note lah. Yang paling penting apa kat sini? Apa info yang you perlu tahu? To meet the load demand, each unit will deliver the output power. Betul lah. Means that PO ni all lah. PO1, PO2, PO3, PO4 equal to PD. So means the output 250, 200, 150 equal to 800. Betul. So each unit also have P minimum and P maximum. So kat sini dia apa? So PO1 250, PO2 200, PO1 150, PO4 200 megawatt G4. PD is equal to 800. So ni keadaan dia sebenarnya. Dalam keadaan steady state, the PD equal to 800 and then the frequency is 50 Hz. Yang ni. Okay. Okay. So first, step 1. So you must convert all regulating constant to new value based on MVA base. So you kena convert daripada R old kepada R new. Okay. So sekarang ni yang kat atas ni you punya R old. So you convert to R new. So R1 new, R2 new, R3 new, R4 new. So MVA base. So R1 500 divided by MV rating R1. Berapa R1? R1 400. Okay, 400, 300, 350, 200. So you just apply this formula to calculate the new value of speed regulation. Ni, speed regulation R. Alright. Clear? This part? Clear, sir. Clear? Clear. 500 tu soalan lagi kan? Ah? 500 tu untuk yang MVA base tu soalan yang minta kan? MVA base diberi lah. Alright. Diberi lah MVA base. MVA rating untuk generator tu. Okay? Alright. Okay ya? Boleh sir, boleh. Okay, so next step. So you must identify the per unit load change in the system. Nampak? Sekarang ni kita yang tadi delta PL tadi kan? Okay. So you must identify lah which is your load increase or decrease. So in case your load increase mean positive sign. If decrease you will get the negative sign. Okay? Betul tak? Betul sir. Okay? So sekarang ni daripada soalan increase or decrease? Increase sir. When the load is increased by 80 megawatt, increase sebanyak 60 megawatt, 80 megawatt. So that's why you just apply this formula, change of load demand, plus sebab dia increase, you just put positive 80 divided by 500 and then you get a delta PL minus 0.16. Okay. And then step 3, you must calculate the steady state frequency. So since D is equal to 0, ni formula asal. So D is equal to 0, you akan dapat D is equal to 0 lah. So minus
0.116, and then you simplify, you akan dapat delta omega SS minus 0.0019 per unit. Okay, clear? Clear? Yes, sir. Okay. Steady, sir. And then we go to the step 4. So we calculate the steady state frequency deviation in hertz. So this one in per unit value, delta omega SS. And then the steady state frequency deviation in hertz. So you must delta F is equal to delta omega SS multiplied by 50. So your 50 is your system frequency. If your system frequency is 60 hertz, so you must multiply by 60 hertz lah. So now our system frequency is 50 hertz. So we multiply by 50 and then you get minus 0.0095 hertz. So here you can see that your delta F is minus, okay? It's minus sign here, okay? Minus sign here. And then you go to the step 5, you calculate the new frequency caused by load change. Sekarang ni apabila berlakunya perubahan load, kita nak tahu berapa nilai frekuensi yang baru. That's why F is equal to FO plus delta F. FO is the old frequency lah. Our old frequency is 50 Hz. And then delta F here is minus. Dapat minus 0.095. So 50 minus delta F, you get 49.905. So here you can see that the frequency drops due to increase of load demand. Is it right? Betul, sir. Pada tolak. Okay. Itu konsep kita ya, yang kita faham lah. So and then now we try to calculate the new generation for each unit due to the increase of load demand. So that's why to get the delta P1, P2, P3 and P4 here. Sorry, this one. P1, P2, P3 and P4. So just apply this formula lah. This formula delta omega SS R1 new, and then you dapat yang ni, you akan dapat. And then mudah je you nak check sama ada salah ataupun tak. Normally delta P positive value shows the increment in the load demand. So means that your P1, delta P1, delta P2, delta P3 and delta P4 positive sign. Betul tak? Oh, dia memang sentiasa positif ya, sir? Ha? Dia memang sentiasa positif eh? Of course lah. Dia mesti Kalau kalau of load demand. okay, faham. Okay, dia tak akan drop. Yang ni in case kalau dia increase 80 megawatt kan? Maksud sekarang ni delta P1 plus delta P2 plus delta P3 plus delta P4 should be equal to berapa? Sepatutnya lah 80 kan? 80 lah. 80. I'm sorry. Okay, faham. So kalau let's say kalau soalan tu decrease 80 semua akan negatif lah. Akan negatif lah. I'm sorry. Maksud sekarang ni once you calculate delta P1, delta P2, delta P3 and delta P4, and then at the end you can calculate the new generation for each unit. Mula-mula P1 new they generate to 50 megawatt due to the increment of load demand. Delta P1 is equal to 15.2. So now the new generation for P1 new is equal to 265.2 megawatt. Okay. Clear yang ni? Same goes to P2 new, P3 new and P4 new. Nampak tak? Nampak. Okay, nampak? Okay. Ya. Saya tambah. Okay, ada apa nak tanya kat sini? Mana Okay. kok ada yang faham? Kok ada So sepatutnya data P2, P3 ke tu? P4, P5, P3, P4 tu. yang mana?
Tu step 6 tu. Ni Step 6, step 6. Tu data P1, data P2, data P3, data P4 kan. Ni bukan data P1 ni silap ni. Alright. Okay. Faham dah. You buat correction sikit. Saya tak Boleh. perasan. Tak perasan lah tu. Maybe you try calculate balik lah kalau betul-betul nak faham tu, cuba calculate balik. Kalau boleh nampak kat situ. Okey, yang lain nak tanya lagi. So kalau macam yang Disember 18 tu, Tak dengar lah, kuat sikit ke kau Disember 18 soalan bawah. Disember 18 soalan bawah. Yang ni. Kan dia kata increase 70 dan decrease by 50. Maksudnya buat 2 kali lah sir. Satu 70, satu 55. buat dah kali ni. Lepas tu compare dia punya final answer Dia yang kata, new tu. analyze the answers in both cases. Compare dia punya yang P new tu sir. You analyze lah macam mana pun, nak tengok je macam mana answer yang you dapat. Maksud sekarang ni kat sini kalau kita nampak, of course lah dia punya frekuensi bila untuk case 1 power increase tu. Power increase, you can nampak frekuensi will drop bla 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 bla. And then untuk second case, the power demand decrease, and then we can see the power the frequency will be increased to bla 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 bla. Macam tu lah lebih kurang. Buat table tak boleh ke? Table. Maksud saya kalau nak kan disuruh compare. Analyze lah. Tak payah. Okay. Pakai ayat je lah. Pakai ayat je, ni pengguna ayat je. Alright. Okay. Yang ni dia kata apa? Yang ni. Yang ni. 3 unit kan? 450, 300. Okay, yang ni dia bagi dah. Dia tak bagi ni MVA base dia tak bagi Tak bagi sir. Tak bagi Okay, tak bagi you boleh ambil 500 MVA boleh. Kenapa sir? Ambil 500 contoh. Kenapa boleh ambil 500? Dia tak kisah. Rating no problem, is okay. Mana-mana boleh. Alright. Yang ni sama je lebih kurang ni. Yang rating unit 3 tu memang megawatt sir. Oh, ni MVA lah. Okay. Salah ni. MVA. Okey, yang ni Disember 2009. Yang ni ada contoh dalam example chapter 2. Ada sebagi dalam WhatsApp tu. Contoh dia ada dalam tu. Yang ni. Okey, Disember 2008 you ambil MVA base 500 lah. Senang sikit 500. Kalau you nak buat lah. You buat yang tu. Disember 2019 you refer dalam example chapter 2. Ada dalam WhatsApp saya send. And then yang ni apa? Ready. Oh, yang ni accessory ni sama je ni. Boleh buat kot. Okey, yang ni dia lain sikit.
Tapi sama juga. Yang ni dia bagi sama je ni. Sama je. Untuk yang untuk SSS1 ni kita soalan dia bagi apa? 3 generator units 50 Hz supply total load demand 1300 megawatt. Okay. And then the speed drop characteristic and rating for each unit are given as generator 1, 2 and 3, R1U, R2U, R3U, 3%, SR1, SR2, SR3. Okay, so if the total load is increased by 20%, determine the change in the generation of each generator unit and the new system frequency before any control action can be taken. So answer delta PD. Okay, yang ni kita akan apply di formula lah. Kalau tengok yang ni, F is equal to F all at the steady state lah, 50 Hz. And then delta P is equal to delta PD. So delta PD is your perubahan load. Perubahan load kat sini, kata sekarang ni dia kata 20% of 1300. So you can dapat plus 260 megawatt. So now your delta PD is positive 260 megawatt. F all 50 Hz. And then you put in this equation, you akan dapat, and then from this equation you modify, and then you get a minus F all times delta PD over the summation of SR1 over RU1 plus SR2 plus over RU2, and then plus SR3 over RU3. So now your F all is minus 50, and then time 260, and then SR1 F500, and then divided by 0.04. So 400 divided by ni, by 0.05, and then plus X40 divided by 0.03, you get a minus 0.268 minus. So F new, F all plus delta F sama juga sebelum ni, you akan dapat 50 minus 0.268, dia dapat 49.732. So apabila berlakunya perubahan load, bila load increase sebanyak 260 watt, 260 megawatt, frekuensi daripada 50 Hz dia akan drop kepada 49.732 Hz. And then increment untuk setiap generation unit yang kita nampak kat sini, dia akan increase delta P1 67, delta P2 42.88, delta P3 150.08 lah. And then you can get the new generation for each generator unit by just add P1 all plus delta P1, P2 all plus delta P2, and delta P3 all plus delta P3, and then you get the new generation for each unit lah. Ni change, ni perubahan dalam generation.
pertambahan sebanyak 67, 42, 88, 150.08 untuk setiap unit kat sini. Ni dia punya ni kat sini. Yang ni dia kata apa? Okey, yang ni dia kata exercise 2 yang ni dia kata 3 generator units supply total load 900 megawatt and then given the parameter of generator lah. But now if the total load is reduced to from 700 megawatt, but now the load reduced to the total load is reduced to 750 megawatt. So mean delta PD is equal to 900 minus 750 and then you get the minus 150 megawatt. So negative sign due to the load decrease. Betul tak? Betul tak? Betul sir. Betul kan? Sebab load daripada 900 megawatt dia drop sehingga 750. Reduce to. Okay, reduce to. So you akan dapat yang ni and then yang sama you buat. So you akan dapat kat sini. Okay tak? Faham tak ni? Okay, yang ni kalau you nak convert, kalau nak dapatkan R1 new pun boleh, tak dapat lah. Saya rasa better convert lah. So formula tu benda sir? Ha? Formula dalam kotak tu. Mana? Tu dalam kotak tu. Ni? Benda tu sir. Okay. Yang ni formula untuk kes ni. Formula yang sama je. Ya, sama. Tapi kat sini Yelah. tapi kat sini yang bezanya kita tak apply dia punya apa? Dia punya what we call tak apply kita punya solution ni lah. The way dia orang buat solution ni, dia orang tak menggunakan MBA base untuk soalan ni. Dia direct pakai menggunakan formula ni je. Kalau you tengok betul-betul, kalau you tengok betul-betul yang ni dia bagi speed regulation dia bagi. And then SR1, SR2, SR3 tu dia refer kepada apparent power lah. Kan? Apparent power untuk setiap generator. So yang ni kan. SR1, SR2, SR3 ni refer pada apparent power. So kat sini kalau kita nak bandingkan dengan formula yang kat atas ni, yang atas ni, yang kat atas ni kita boleh nampak dia punya MVA rating dia bagi juga, tapi dia bagi dia punya output power kat sini dia bagi output power untuk permulaan kan, output power. So dalam case ni, yang ni output power tak bagi, satu case. And then yang ni juga, kalau yang ni Ini ada D kan?
Ha? Yang tu ada D. D. Ni okey, ni formula D. Ni ada D. Jadi tak pakai D. Yang tu. So ada Faham. dua keadaan dah sebenarnya. Faham. Okay, so yang ni actually dia refer kepada sekiranya kita masuk dalam control system ni. Ni dalam control system. Dalam control system punya solution. Kan dia apply kan daripada control system tu yang kita buat itu by block diagram tu. Kan kita ada load punya block diagram, kita ada bla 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 sampai kita simplify, until kita simplify at the end kita dapat D kat bawah tu. Betul tak? D plus bla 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 semua tu kat situ. Yang sebelum ni kelas sebelum ni lah. So yang ni maksudnya kita apply untuk tu lah. Satu yang ni yang bawah ni tadi ni. Kat ni tadi. Dia ada beza kat situ je lah. Okay. Maksudnya dekat atas ni kalau soalan macam ni, of course lah bila ada D ya, you kena apply this type of solution you kena guna lah. You kena calculate dia punya R mu and so on lah. Kat sini kan. Nampak tak? Beza je kan. And then kalau kat sini you tak perlu calculate dia punya R mu. R mu tak perlu calculate, just simplify menggunakan formula ni. So basic formula yang you pakai yang ni je lah. Daripada formula ni, you akan dapat yang ni. Yang bawah ni. Yang ni sebenarnya. Jangan masukkan nilai je lah. Tak ada apa yang ni, sama je. Okay. Ada faham tak? Faham sir. Alright, sir. So kalau you nak detail, you boleh refer kepada example chapter 2 tu, you akan nampak dia punya macam mana dia orang solve lah. Contoh kat situ. Okay? Saya rasa kat situ je kelas saya kat sini. Aduh. Alhamdulillah. So, test 1 bila nak buat? Next week okay ke sir? Okay. Next week, no problem. Okay je. Hari apa nak? Hari Khamis? Tak tahu yang lain. Hello. Hari Khamis lah kelas kita. Khamis pun boleh tu sir. Buat kelas lah. Khamis. Ya, kot sir. Pagi Hari kelas kita Khamis pukul berapa? Pukul 10 kan? 10-12. Pukul 12 kan? Tak salah. Okay je. Chapter 1, chapter 2. Sampai yang kita belajar sekarang ni. Alright. Okay, chapter 1, chapter 2 lah maksud dia. Baik. Okay ya? Semua okay ya? Okay sir. Okay ya? Okay sir. Okay, so test 1 minggu depan macam biasa. So get ready lah. Okay, so slow study. So kalau tak ada apa-apa dah, buat dulu soalan yang ada ni. Lepas tu cari punya soalan. Tak ada, you boleh tanya saja lah. Tak nak soalan. Okay, so kalau tak ada apa-apa. Sir. Okay, apa? Sir, test saya nak pakai apa sir? Saya nak pakai Teams ke? Alah, Kita main WhatsApp tak payah tim-tim apa lah. Saya bagi saya jawab. Alright. Ikhlas di hati anda semua. InsyaAllah. Betul tak? Thank you sir. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Salam sir. Okay sir.